Guys, sebelumnya ada komentar nih, sebagai mantan TKI, orang Melayu Malay lebih tertib lalu lintas, tertutup, bahkan demo pun tertib. Di Indonesia, bla bla bla, justru kebalikannya katanya. Ini dari James Bond 643, katanya seperti itu guys. Oke, tertutup katanya. Tertutup apa nih maksudnya? Kayak judul lagu. Tertutup sudah pintu hatiku. Jelaslah berbeda, suatu negara itu ada perbedaannya. Negara yang sedikit jumlah penduduknya lebih mudah mengaturnya ketimbang 6 kali lipat dari jumlah yang kita bandingkan tersebut. Bener nggak? Ketimbang nih. Di Malaysia pun ada juga tuh tempat-tempat yang nggak tertib lalu lintas. Misalnya seperti ini nih. Di Indonesia juga ada yang gak tertib lalu lintas. Misal nih di kota Medan. Gue akuin sih kalau kota Medan dibandingkan dengan Malaysia, ya mungkin Malaysia lebih tertib dong lalu lintasnya gitu. Mosok negara Malaysia yang kata netizennya kaya raya dibandingkan dengan kota Medan. Kan agak lain itu orangnya. Agak lain tuh orang yang membandingkannya gitu. Kurasa udah sakit jiwanya gitu. Bener gak? Bandingkanlah dengan selepelnya atau sekelasnya gitu. Terus mengenai tertutup, bahkan demo pun tertib. Di Indonesia justru kebalikannya, kata si mantan TKI tersebut. Emang bener sih guys, kita itu harus punya adab dan ilmu. Kedua-duanya harus barengan ya kan. Di sini kita lihat ada komentar, karena pemerintah Malaides terlalu selektif tentang kemajuan di Indonesia. Berita keburukan Indonesia lebih mudah masuk dibanding dengan berita baik. Betul sih. Masyarakat Malaides terlalu lemah untuk memperjuangkan kebebasan bersuara, sehingga pemikiran mereka tidak berkembang dan menutup diri dengan perkembangan Indonesia sekarang. Mereka sebenarnya sedang kaum lemah yang sedang terancam dengan warga negara Malaides keturunan Cina dan India yang semakin berkembang dalam bidang ekonomi. Apa kata abang ini ada benarnya guys. Yap, di negara kita mudah bebas bersuara guys. Tapi di Malaysia rakyatnya nggak bebas, mungkin karena sistem pemerintahannya. Malaysia mengadopsi sistem demokrasi parlementer di bawah pemerintah monarki konstitusional. Malaysia dipimpin oleh Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong yang dipilih dari 9 sultan negeri Melayu untuk menjabat selama 5 tahun sebagai kepala negara dan pemerintah tertinggi angkatan bersenjata. Jelas beda dong dengan sistem pemerintahan kita guys. Lihat aja contohnya di negara kita guys. Ada gelar untuk negeri kita yang sering disebut Konoha. Itu merupakan kekecewaan rakyat pada pemerintah. Bener gak? Di Malaysia ada gak seperti itu? Ada gak? Mereka mana ada berani bersuara? Mereka kan takut. Kita lihat ini pendapat Tun Mahathir. Tidak bersuara jadi hak istimewa rakyat Malaysia. Tun M. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa rakyat negara ini tidak mempunyai kebebasan bersuara dan dipaksa menutup mulut dalam menyuarakan pendapat. Beliau mendakwa mereka yang melanggar kesusilaan undang-undang telah menghalang rakyat daripada membuat sebarang teguran, malah memberi tekanan sehingga memaksa untuk tidak menyuarakan sebarang pendapat. Makanya guys, negara pejuang berbeda dong dengan negara yang diberi. Keuntungan suatu negara yang diberi itu adalah membangun negaranya biar maju dibantu oleh pihak si pemberi. Tapi ada syaratnya dong. Kalau nggak memenuhi syarat, kemerdekaan pun bisa dicabut. Bisa nggak? Ini aku lihat guys beritanya. Selamatkan Malaysia katanya. Kebebasan tidak bersuara. Tun Dr. Mahathir Mohamad 28 Mei 2024. Udah lewat ya. Satu di antara kebebasan yang terdapat di Malaysia ialah kebebasan tidak bersuara. Yang kedua, kebebasan itu membolehkan mulut ditutup melainkan waktu makan.
Tidak bersuara, ini yang ketiga, tidak bersuara menjadi hak istimewa rakyat Malaysia. Ia menyumbang kepada keselamatan, kestabilan, keamanan negara. Terus yang keempat, demikian juga undang-undang tercabul. Rakyat berhak tidak menegur. Ini kosakatanya kok ngeri guys. Astagfirullah. Yang kelima, jika tekanan dilakukan rakyat berhak tidak menyuarakannya. 6. Jika ketidakadilan berlaku, hak rakyat ialah menutup mulut supaya negara stabil dan aman. Yang ketujuh, jika tuduhan yang tidak berasas dilapas, rakyat berhak tidak mempertahan diri. Apalagi nih maksudnya? Kedelapan, satu lagi cara rakyat bebas ialah dengan mengadat tuduhan ke atas rakyat, dibicara secara tertutup. Rakyat bebas tidak bersuara tentang perbicaraan atau perbincangan yang dilakukan secara rahasia. 9. Dengan tidak membantah perbicaraan secara rahasia, kes-kes, keadilan akan tercapai dan negara terus aman dan makmur. Ke-10 terakhir nih, sesungguhnya Malaysia sudah jadi contoh demokrasi di mana mulut rakyat diberi kebebasan menutup. Dr. Mahathir bin Mohamad 28 Mei 2024 guys. Terus ini ada lagi guys dari Profesor Dr. Nur Ijura Ujir mengatakan kebebasan berbicara bukanlah hak mutlak dan masih tunduk pada hukum. Dia mengatakan masyarakat harus mengoreksi pikiran dan pikiran mereka bahwa apa yang dilakukan pemerintah sekarang adalah untuk melindungi kepentingan rakyat dan kesejahteraan negara. Nih kita lihat videonya. Menteri Komunikasi dan Digital Yang Berhormat Fahmi Fadzil menegaskan setiap warga negara Malaysia mempunyai hak kebebasan bersuara tetapi berbatas. Menurut beliau lagi, kebebasan tersebut adalah tertakluk kepada apa-apa sekatan melalui undang-undang, terutamanya dari segi keselamatan. Pada masa yang sama, kerajaan sentiasa menyokong, mempertahankan dan menjamin kebebasan media serta hak kebebasan bersuara mengikut lunas perlembagaan. Tambahan lagi, Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, Akta 588 yang tertakluk di bawah bidang kuasa pihak kementerian bukannya menyekat kebebasan media. Akta ini tidak pernah bertindak untuk menghadkan kebebasan media selagi mana penggunaan media elektronik tidak melanggar peruntukan perundangan di bawah akta tersebut, khususnya di bawah peruntukan Seksyen 211 dan Seksyen 233. Akta ini hanya bagi media dalam talian dan penyiaran. Sebaliknya, tidak terpakai bagi media cetak yang tertakluk kepada Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984. KKD akan sentiasa menyokong kebebasan media serta menjamin hak kebebasan bersuara rakyat. Yang merdeka kerajaan saja. Kita tak merdeka, tak boleh bercakap. Dan kita kadang-kadang kalau bercakap sikit berkenaan dengan 3R, polis panggil kita. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa Malaysia belum lagi merdeka kerana dijajah oleh kerajaan sendiri atas pelbagai sekatan berhubung isu 3R. Tun Mahathir mengatakan bahawa kalau sentuh isu 3R, polis akan ambil tindakan dan menggunakan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai contoh. Memang sepatutnya Tan Sri Muhyiddin Yassin dipanggil polis kerana kenyataan beliau yang sungguh biadab sekaligus jelas mencetuskan persepsi negatif dan kesangsian terhadap kebolehan dan keupayaan yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara. Lupakan Tun Mahathir ketika beliau memerintah selama 22 tahun yang lepas. Zaman reformasi dulu, siapa yang berdemo dan bersuara pun kena kejar dengan polis. Malah ramai yang masuk lokap dan ditahan ISA. Tiba-tiba kata di bawah kerajaan perpaduan tidak ada kebebasan bersuara. Sedangkan ketika Tun Mahathir mengeji dan memfitnah kononnya tiada kebebasan bersuara, portal media masih lagi bebas melaporkan. Atau Tun Mahathir sebenarnya tidak dapat bezakan kebebasan bersuara dan kebebasan memfitnah. Agaknya selagi mana Tun Mahathir tidak berkuasa, semua benda salah, semua benda tak kena. Sekurang-kurangnya kerajaan yang dikatakan penjajah ini naikkan gaji penjawat awam setelah sekian lama. Dari sini kita dapat simpulkan ya guys, bahwasanya di negara tetangga kita ini rakyatnya tidak bebas bersuara gitu. Sehingga berita-berita negatif pun enggak mudah mendapatkannya. Berbeda dengan di Indonesia, berita-berita negatif langsung viral sampai ke luar negeri. Sehingga warga asing pun memandang Indonesia negatif gitu. Ya, pada intinya sebuah negara pasti ada permasalahannya dong. Setiap negara ada kelebihan dan kekurangannya masing-masing. Benar nggak? Macam-macam orang kecam dia tau. Kesian lah. Lah, kenapa bang? Macam aku stres tengok cerita apa hantu ke? Tak adalah. Ni lagi teruk pada cerita hantu ni aku cakap dengan kau.
Tak, aku tengah scroll social media. Aku duk tengok lah posting selebriti ni. Dia post benda, yalah macam biasa. Happy-happy dengan anak-anak, dengan family. Tapi bila baca komen, ya Allah, habis orang kecam dia. Kerajaan tak ada buat apa-apa langkah-langkah yang untuk mencegah ke benda-benda macam ni. Itulah sebenarnya, diorang sebenarnya tengah teliti langkah-langkah nak memastikan platform-platform media sosial ni lebih selamat digunakan oleh pengguna-pengguna dia. Tapi bang, ada orang cakap yang langkah-langkah kerajaan lakukan ni adalah senjata bagi mengekang suara rakyat. Kalau macam tu, tak adil lah. Tak betul tu. Hak kebebasan bersuara rakyat ni memang sudah terjamin dalam Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Persekutuan ni adalah undang-undang tertinggi dekat Malaysia. Langkah ni kerajaan nak teliti supaya nanti di masa depan pengguna-pengguna di media sosial lebih rasa selamat untuk melayari platform-platform media sosial yang berkaitan. Selain daripada itu, kerajaan juga nak syarikat-syarikat berkaitan lebih bertanggungjawab terhadap hantaran-hantaran dan juga kandungan-kandungan yang dimuat naik di platform mereka.